Brother, teach me little little Malay. How you say what your name in Malay? Oh, what you name? Anji. What you name in Malay you say? Ji. Gatal ke? Acha. Gatal ke? Good. Very good. Now, how you say I like you? Oh, that one. I like you. Ji. Ini dah melampau ni. That you say, boleh saya raba apa? Boleh saya raba apa? Okay, thank you very much, brother. Yeah. I want to go now. See you again. Gatal ke, boleh je raba-raba. Gatal ke, boleh je raba-raba. Jahanam kau sing, Mary ke jahanam. Ar Jaafar, pelawak dengan dialog yang bersahaja. Ar Jaafar atau nama sebenarnya Raja Jaafar bin Raja Aris merupakan seorang pelakon, pelawak dan penyanyi yang terkenal sekitar era 1970-an dan 80-an. Beliau yang dilahirkan pada tahun 1932 di Batu Pahat Johor itu memulakan kerjaya seninya sebagai pelakon bangsawan dan filem sebelum dikenali ramai sebagai seorang pelawak. Sebelum berkecimpung dalam bidang seni itu, beliau sebenarnya berpengalaman dalam bidang keselamatan di mana pernah menyertai pasukan polis hutan PPH dan pernah bertugas di Balai Polis Campbell, kini Balai Polis Dang Wangi dan Balai Polis Simpang Lelong, Georgetown serta pernah mengikuti operasi di sempadan Malaysia, Thailand di Kedah. Selain itu, beliau mula menyertai beberapa kumpulan bangsawan termasuk Dian Bangsawan, Sentosa Opera dan Bintang Timur. Pada sekitar tahun 1960-an, Ar Jaafar mula melibatkan diri dalam dunia filem bersama Studio Merdeka. Antara filem-filem lakonannya di sana ialah Keranda Jingga 1969 sebagai penjahat, Kembang Layu 1970 sebagai ketua kampung, Jangan Tinggal Daku 1971 sebagai pembaca berita dan banyak lagi. Jadi, ayam tua tu akan berlaga dengan ayam muda. Pertama dan lima. Kalau mereka berlaga, pecahlah. Senanglah kita dah. Tidak. Kita kan lima. Pertama kita tangkap dan serahkan pada serangga. Tentu kita dapat banyak emas. Semasa berkhidmat dalam pentas kebudayaan Felda, Ar Jaafar mula mengenali A.R. Badul. Pada waktu itu, Badul telah memasuki pentas Felda di usia belasan tahun. Ketika itu, nama Allahyarham Ar Jaafar dan Allahyarham Yahya Sulung sudah dikenali ramai. Persahabatannya dengan Ar Jaafar mula terjalin ketika mereka digantingkan dalam persembahan pentas bersama Felda. Maka ringkasnya daripada situ, beliau dan Jaafar mula menjadi kawan baik. Pada suatu hari, Badul mengajak Ar Jaafar untuk menyertai pertandingan Bakat TV. Dek kerana bakat serta berpengalaman, mereka berdua akhirnya diumumkan sebagai juara pertandingan Bakat TV 1975 anjuran RTM.
Pertandingan peringkat akhir yang menawarkan hadiah tiap-tiap satu RM2,000 ini telah berlangsung di Dewan Bandaraya Ipoh dan disiarkan secara langsung oleh Radio Television Malaysia. Setelah memenangi pertandingan ini, mereka telah ditawarkan untuk berlakon dalam filem Si Badul 1978 arahan Aziz Sattar keluaran Sabah Film. Kejayaan filem Si Badul menyebabkan Badul menjadi rebutan kebanyakan pengarah. Maka muncullah beberapa filem-filem terkenal seperti Tuan Badulam dan Prebek Lapo arahan Aziz Sattar keluaran Indra Film. Bentar kebetulan Badul. Takkanlah berjalan pakai telopong. Manakala Arjaqfar pula telah ditawarkan untuk berlakon dalam filem Gila-Gila 1979 arahan Omar Rojik keluaran Sabah Film sebagai hero. Filem Gila-Gila ini pada mulanya telah diberikan judul Telatah Jaqfar, tetapi kerana sebab-sebab tertentu maka judulnya diubah kepada Gila-Gila. Antara pelawak yang turut membintangi filem ini seperti Ayapan, Param, Hamid Gurka dan Udo Umar. Apa yang menariknya, skrip filem ini telah ditulis oleh Jaqfar sendiri. Pau, pau. Aku ingin nak pergi Kuala Lumpur. Aku dengar di sana tu tempat orang cari duit. Apa ingat Kuala Lumpur tu tempat orang hilang duit ke? Yang kau nak cari? Hah? Eh, Mit. Ha? Aku pun teringin juga nak pergi Kuala Lumpur. Ha, tahu pun. Kata orang, kat sana ada banyak makwa. Ha. Apa susah makwa kat sini bersepah-sepah? Bergantung-gantung. Ha? Itu makwa apa yang bergantung-gantung? Ibu gantung-gantung atau pokok tu, lotong semualah. Eh, itu bukan makwa lah. Itu mawas, mawas. Apalah kau ni? Makwa ni cantik. Yang potongan badan macam... bukan itu mak dia. Yang macam ni, ha. Apalah bodoh. Selain berlakon dan berlawak, Arjaqfar juga pernah merakamkan album bersama syarikat rakaman Live Records. Album berbentuk lawak jenaka ini diberi nama Relax Lah. Antara pelawak-pelawak lain yang turut terlibat dalam album ini ialah Param, Yahya Sulong, Hamid Gurka, S. Azli dan Nur Liah Ramli. Ketika proses rakaman album ini, terdapat satu insiden yang mencuit hati, iaitu di mana pelawak Para mengatakan bahawa aku tak sangka macam ini punya susah menyanyi dalam studio. Kena ulang dekat 10 kali sampai berpeluh-peluh menyanyi pun tak siap-siap juga. Arjaqfar yang memerhatikan adik angkatnya itu ketawa berdekah-dekah sampai terjatuh topi beret yang menutup kepalanya yang botak tengah itu. Kebetulan pula beliau tidak memakai rambut palsu. Ketika itu, Param sedang merakamkan lagu Mak Wi Jadi Mak Tiri dari lagu asalnya Cintaku Sampai ke Ethiopia. Beliau terpaksa mengulang semula nyanyiannya disebabkan sebutan bahasa Melayunya tidak berapa betul, malah lebih kepada slang bahasa India. Bila tiba giliran Arjaqfar menyanyi pula, dia pula dimarahi penerbit Omar Taib kerana nyanyiannya sering tersasul. Aku selalu menyanyikan lagu-lagu Allahyarham P. Ramli, lagu-lagu penyanyi baru ini manalah aku tahu. Sangat rungutnya. Bagaimanapun, beliau akhirnya berjaya menghabiskan rakaman lagu tersebut dengan jayanya. Arjaqfar meninggal dunia pada bulan September 1996 di usia 63 tahun di Hospital Universiti Petaling Jaya akibat serangan jantung dan penyakit paru-paru berair. Allahyarham yang menghembuskan nafas terakhirnya di sisi isterinya Aisyah Abdullah telah dimasukkan hampir seminggu ke hospital berkenaan akibat demam dan batuk yang berpanjangan kira-kira 2 bulan sebelum kematiannya. Jenazah Allahyarham kemudian dibawa pulang ke Surau Flat Seri Selangor, Jalan San Peng, Kuala Lumpur untuk disembahyangkan sebelum dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Jalan Kuari Ceras, Kuala Lumpur. Semoga roh Allahyarham Jaqfar bin Raja Aris ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Al-Fatihah.